mereka ialah berniaga dan mereka pergi berniaga ke Syam. Yang satu masa dahulu Syam ialah merupakan kawasan yang besar. Abu Talib ketika menjaga baginda sallallahu alaihi wasallam, beliau telah menyuruh baginda sallallahu alaihi wasallam memelihara atau menternak kambing. Oleh kerana itu, ketika baginda sallallahu alaihi wasallam masih kecil lagi, baginda telah menternak kambing. Dan perkara ini dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika baginda berada di dalam penjagaan bapa saudara baginda sallallahu alaihi wasallam, Abu Talib. Baginda menternak kambing dan memelihara kambing ketika baginda berusia 8 tahun ke atas bersama dengan teman baginda sallallahu alaihi wasallam di pinggir kota Mekah. Dan selain daripada itu juga, Abu Talib berniaga. Abu Talib ialah seorang peniaga dan memang masyarakat Arab Quraisy, antara pendapatan mereka ialah berniaga dan mereka pergi berniaga ke Syam. Yang satu masa dahulu Syam ialah merupakan kawasan yang besar, iaitu merangkumi negara Syria, Jordan, Palestin dan juga Lebanon. Kawasan ini dahulunya pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah merupakan negara Syam. Menjadi kebiasaan orang Arab Quraisy Mekah yang berniaga ketika musim sejuk, mereka akan pergi berniaga ke Yaman. Dan ketika musim panas, mereka akan berniaga ke Syam. Jadi ketika baginda sallallahu alaihi wasallam masih kecil dalam pemeliharaan Abu Talib, baginda sallallahu alaihi wasallam telah dibawa oleh bapa saudaranya pergi ke Syam untuk berniaga. Dan dalam perjalanan sebelum sampai ke Syam, iaitu ketika berhampiran dengan satu tempat bernama Busra, Abu Talib telah melalui berhampiran tempat ibadat yang dipanggil biara milik seorang rahib yang dipanggil Bahira. Namanya mungkin dibaca dengan Bahira atau Buhaira. Jadi Bahira ini apabila melihat kafilah yang di dalamnya ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau melihat kafilah ini dinaungi oleh awan. Maka oleh kerana itu, berdasarkan kepada ilmunya, maka dia tahu bahawa di dalam kafilah ini adanya seorang Nabi. Oleh kerana itu, Bahira telah memanggil kafilah ini untuk menjamu mereka makan. Dan Bahira telah memberitahu kepada Abu Talib bahawa kafilah ini dinaungi awan. Dan kafilah yang dinaungi awan ini ialah ada di dalamnya seorang kanak-kanak yang nanti akan menjadi Nabi akhir zaman. Bahira menasihatkan kepada Abu Talib supaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibawa pulang semula ke kota Mekah kerana beliau khawatir kalau baginda sampai di Syam nanti, orang-orang Yahudi mereka sedang menunggu baginda dan mereka akan mengenali baginda dan mereka akan cuba untuk membunuh baginda sallallahu alaihi wasallam. Kerana mereka sudah pasti akan mengenali baginda sallallahu alaihi wasallam berdasarkan kepada ilmu yang ada di dalam kitab mereka. Maka Abu Talib pun telah membawa baginda sallallahu alaihi wasallam ataupun telah menyuruh baginda sallallahu alaihi wasallam dipulangkan, dibawa pulang ke kota Mekah.
Jadi peristiwa ini juga menunjukkan kepada petanda dan juga kehebatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sejak daripada kecil, yang diakui oleh seorang ahli kitab yang beragama Nasrani yang bernama Bahira.